Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke perkampungan penulis e-book 2021. Fahrul Irfan bin Ishaq merupakan pensyarah kanan Universiti Kuala Lumpur MyTech Pasir Gudang. Beliau pemegang ijazah sarjana menurut Universiti Al-Azhar Mesir, ijazah sarjana perbandingan undang-undang UIA dan ijazah kedoktoran dalam syariah dan undang-undang halal UPM. Penulisan dan penerbitan ilmiah adalah satu tugas hakiki bagi seorang ahli akademik. Zaman telah berubah dan kaedah penulisan juga mengalami evolusi yang sama. Dr. Haji Fahrul Irfan telah bersama MSGA sejak setahun yang lalu. Beliau telah mengikuti bengkel anjuran Puan Syida pada 8 hingga 10 Jun 2020 dan seterusnya mengikuti Train of Trainer pada 27 hingga 29 Jun pada tahun yang sama. Keyakinan beliau tentang prospek dan potensi e-book dalam kerjayanya, tanpa ragu-ragu, beliau mendaftar paket franchise sebagai satu bentuk pelaburan dunia dan akhirat. Kini, beliau telah menghasilkan lebih daripada 400 buah e-book dan bakal memuatkan lagi beratus-ratus e-book dalam webstore e-book beliau, fahrulirfan.com. Berikut ialah sejumlah hasil karya e-book Dr. Haji Fahrul Irfan bin Ishaq, sama ada secara individu, berpasangan maupun berkumpulan.